Proses pemberian bantuan keluarga Malaysia BKM seperti yang diumumkan dalam bajet 2022 akan dipermudah. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan bantuan berkenaan akan dipertimbang kepada mereka yang telah berjaya mendapat bantuan prihatin rakyat sebelum ini. Jelas beliau, langkah itu bagi mengelak golongan yang layak tercicir daripada mendapat bantuan tunai. Satu jawatan kuasa pemantauan akan ditubuhkan bagi memastikan semua inisiatif bajet 2022 ini dapat dilaksanakan dan berjaya mencapai objektif yang ditetapkan dengan segera serta diukur keberkesanannya. Itu Kementerian Kewangan dari unit laksana akan membuat laporan secara mingguan ya berhubung dengan prestasi dan kemajuan inisiatif bajet 2022. Tambah beliau, penerima geran khas, prihatin dan golongan rentan seperti penerima bantuan kebajikan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM juga akan diproses tanpa permohonan. Beliau memberi penjelasan kepada soalan tambahan Wakil Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan.